Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu sanah wa antum bikhair. Jadi untuk kuasa pada kali ini, anak akan berkongsi tentang perang Khandaq. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan perang Khandaq? Khandaq bermaksud parit. Jadi apakah kaitan parit dengan peperangan yang kita bincang pada kali ini? Kaitannya ialah strategi utama yang digunakan ulama Islam adalah menggali parit untuk tujuan pertahanan. Perang ini juga dikenali sebagai Perang Al-Ahzab, yang bermaksud kumpulan-kumpulan yang terdiri daripada Bani Nadir, Bani Qainuqa, Bani Murrah dan sebagainya, termasuk juga Bani Quraizah yang mengkhianati Nabi Muhammad SAW. Bilakah berlaku ini peperangan ini? Peperangan ini berlaku pada tahun 5 Hijrah, pada bulan Syawal sehinggalah bulan Zulkaedah. Menjadi persoalan, apakah sebab berlakunya peperangan ini? Kerana ketidakpuas hatian Bani Nadir yang diusir keluar daripada bumi Madinah kerana mengkhianati perjanjian dengan Nabi Muhammad SAW dan memprovokasi kaum-kaum Yahudi yang lain agar memerangi Nabi Muhammad SAW. Bilangan tentera umat Islam pada ketika itu adalah seramai 3,000 orang, manakala tentera musyrikin seramai 10,000 orang. Antara perkara menarik dalam peperangan Khandaq ni, yang pertama ialah sahabat Nabi Muhammad SAW yang bernama Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i merupakan seorang yang mempunyai hubungan baik di antara Quraisy Yahudi dan Ghatfan. Tetapi beliau telah masuk Islam dengan cara senyap-senyap. Beliau juga telah ditugaskan oleh Nabi Muhammad SAW untuk melakukan tipu muslihat terhadap musuh. Dengan tugasan yang telah diberikan kepada beliau, beliau terus pergi berjumpa dengan Bani Quraizah dan melakukan satu tipu muslihat. Setelah itu, beliau pergi berjumpa dengan Quraisy dan melakukan tipu muslihat yang sama terhadap mereka. Maka terjadilah satu perpecahan dan pemusuhan di antara mereka. Yang keduanya ialah pertolongan Allah SWT dan para malaikat. Di antara pertolongan Allah SWT terhadap tentera Islam ini ialah meniupkan angin yang sejuk dan malam yang gelap, dan malaikat pula mendatangkan rasa takut kepada musuh. Jadi dengan itu, tentera musyrikin telah membuat keputusan untuk pulang ke tempat asal mereka. Yang ketiga, dengan itu Nabi SAW mendengar satu bunyi yang pelik. Lalu Nabi Muhammad SAW mengutus Huzaifah Al-Yamani untuk mendapatkan maklumat. Pada mulanya, Huzaifah Al-Yamani merasa takut dan tidak yakin kerana cuaca yang sangat sejuk dan gelap. Lalu Nabi Muhammad SAW meyakinkan dan mendoakannya. Tanpa rasa takut dan gerun, Huzaifah Al-Yamani dapat menyinap masuk dan mencuri maklumat serta pulang dengan selamat. Maka menanglah umat Islam disebabkan tentera musyrikin melarikan diri daripada peperangan. Antara ibrah yang kita dapat daripada perang Khandaq ini, yang pertama ialah kesungguhan orang Islam menyusun strategi walaupun di sisi mereka adanya Nabi Allah. Yang keduanya ialah dalam perang Khandaq, Rasulullah mengutamakan perbincangan untuk mendapatkan keputusan yang lebih tepat. Yang ketiganya, setiap usaha dan ikhtiar mesti diakhiri dengan tawakal. Jika kita lihat kesungguhan umat Islam menggali parit yang akhirnya menatijahkan tolongan daripada Allah SWT. Akhir sekali, sambil kita berada di rumah, jangan kita lupa study dan siapkan bahas. You